Perdana Menteri Tuan Dr. Mahathir Mohamad menyarankan lebih ramai masyarakat luar bandar menyertai bidang perniagaan. Ini kerana bidang itu dilihat mampu merapatkan jurang pendapatan antara penduduk luar bandar dengan penduduk di bandar. Saya memang berminat untuk melihat lebih ramai orang yang tinggal di luar bandar, terutamanya mendapat kejayaan. Kerana kita lihat antara bandar dengan luar bandar, kekayaan amat berbeza. Orang di bandar biasanya kaya, orang di luar bandar biasanya miskin. Tetapi kalau kita belajar macam mana nak berniaga, maka kita juga akan dapat pendapatan yang sama, bahkan lebih daripada yang terdapat di bandar. Beliau berkata demikian dalam ucapan ringkas pada program santai bersama usahawan berjaya ancuran Rich Works International Sdn Bhd dengan kerjasama Kementerian Pembangunan Luar Bandar di Setia Alam pagi tadi. Program yang berlangsung selama 3 hari itu dihadiri kira-kira 11,000 peserta daripada dalam dan luar negara. Turut hadir isteri Perdana Menteri Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali dan Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Rina Muhammad Harun.